Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran tilawah Al-Quran dalam bidang kefahaman bagi surah An-Nas. Okey, kamu boleh buka buku teks muka surat 46 dan 47. Okey, unit yang kedua iaitu memahami surah An-Nas. Okey, kita lihat dahulu terjemahan surah An-Nas. Kita mulakan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim yang bermaksud dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Okey, kita lihat ayat yang pertama. Qul a'udzu birabbin nas. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan yang memelihara dan menguasai manusia. Ayat yang kedua. Malikin nas. Maksudnya, raja yang menguasai sekalian manusia. Ayat yang ketiga. Ilahin nas. Yang bermaksud Tuhan yang berhak disembah oleh sekalian manusia. Ayat yang keempat. Min syarril waswasil khannas. Yang bermaksud daripada kejahatan bisikan syaitan yang biasa bersembunyi. Ayat yang kelima. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Yang bermaksud yang membisikkan kejahatan ke dalam dada manusia. Ayat yang terakhir iaitu ayat yang keenam. Minal jinnati wan nas. Yang bermaksud daripada golongan jin dan manusia. Okey, jadi kita dah pun menterjemahkan surah An-Nas per ayat. Okey, jadi kita nak sampaikan dekat sini apa yang kita dapat tahu daripada latar belakang surah An-Nas. Yang pertama sekali, surah An-Nas mempunyai 6 ayat dan termasuk dalam surah Makkiyah kerana surah An-Nas diturunkan di Mekah. Apabila surah diturunkan di Mekah, dia termasuk dalam kategori surah Makkiyah. Seterusnya, nama surah diambil daripada perkataan An-Nas yang bermaksud manusia yang disebut berulang kali di dalam surah ini. Okey, sebab itulah surah ini dinamakan surah An-Nas. Kita lihat pula intisari surah. Yang pertama, dalam intisari surah ni, inti dia, apa yang ada dalam surah ni, Allah sahaja yang mampu mentadbir urusan jin dan manusia. Jelas dalam ayat ni, Allah sahaja yang mampu. Tak ada orang lain, tak ada sesiapa yang mampu menggantikan tempat Allah untuk mentadbir urusan jin dan manusia. Yang kedua, perintah kepada manusia agar berlindung kepada Allah daripada segala kejahatan sama ada daripada jin ataupun manusia. Jadi bila kita menempuh kejahatan sama ada daripada jin ke daripada manusia, kita mestilah memohon perlindungan daripada siapa? Daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terakhir, kita masuk pengajaran ayat. Apa pengajaran yang kita boleh dapat daripada surah An-Nas? Yang pertama, kita mestilah sentiasa meminta perlindungan daripada Allah daripada syaitan yang dilaknat. Maksudnya kita minta pertolongan Allah untuk berlindung daripada syaitan yang dilaknat oleh Allah. Okey, yang kedua, kita mestilah berusaha mengutamakan rohani dan istiqomah dalam kita punya ibadah. Okey, dan yang ketiga, kita mestilah menghindarkan diri kita daripada menganiayai makhluk yang lain. Okey, jadi maksud dekat surah ni, kita boleh belajar 3 pengajaran ayat, 3 pengajaran surah yang kita boleh pelajari, iaitu minta pertolongan Allah, mestilah berusaha menguatkan rohani dan istiqomah dalam ibadah, dan yang ketiga, mestilah hindarkan daripada kita melakukan penganiayaan terhadap makhluk yang lain. Okey, boleh? Itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Ustazah harap kamu faham betul-betul surah An-Nas ini dengan baik. Okey, itu sahaja. Sekian. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.